Sarah baru kena attack dengan monyet. Yeay. Monyet tu pandai gila. Nanti bagi video ke aku. Okay. Nanti tengok tak video. I'm scared. Dalam duka, ku manja. Are you nice, sir? They're fine. They're fine. I'm stuck. Yang punya. Tak ada. Ah, okay. Kau punya, maknanya aku punya juga. Ni kau punya. Okay, okay. Hi, this is our room. Okay, kasih aku kat sini. Janganlah. Kau ni tepuk-tepuk lah dulu. Ui, tak gerak. Kan? So, orang yang rasa. Oh. Saja je gelak lawa-lawa. Weh geli lah dia ni. Geli mat. Aku tengok tu baru betul. Kan ya. Janganlah masuk dalam shot aku. Cuba main air kat sana sikit. Tak boleh ke? Macam mana? Go chicken go.
Jangan. Ini dah tak mix. Lighting ni lawa.